Alhamdulillah, thumma alhamdulillah, kepanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lagi dan lagi kita kena sentiasa memperbaharui syukur kita kepada Allah, sentiasa tanamkan dalam diri kita bahwasanya kita hidup ni atas dunia ini semuanya bergantung kepada Allah. Jadi kalau Allah SWT pilih kita untuk membuat suatu amalan, maka perlu kita tanamkan rasa syukur di dalam diri kita. La in syakartum la azidannakum. Para ulama mengatakan kalau di antara cara supaya kita ni dapat istiqamah di dalam sesuatu amalan, dapat dipilih oleh Allah SWT di dalam meneruskan sesuatu amalan, maka caranya adalah menanamkan rasa syukur di dalam hati dan di jiwa kita. Dengan adanya rasa syukur, contohnya Allah SWT pilih kita untuk solat subuh pada pagi ini, kita ada rasa syukur, maka Allah SWT suka dan Allah SWT akan tambah. Allah Ta'ala akan memilih kita untuk melakukan amal-amal yang baik. Itulah dalam kuliah-kuliah saya setiap pagi ini, setiap pagi Ahad ini, maka saya akan pertama sekali akan tekankan untuk bab syukur. Syukur dalam keadaan, semua keadaan, baik keadaan yang ketika kita ditimpa musibah. Orang yang ditimpa musibah tu ada dua keadaan, ada tiga keadaan. Yang pertama, apabila dia ditimpa musibah, dia tidak bersabar. Yang kedua, apabila dia ditimpa musibah, dia akan bersabar. Itu tingkatan yang kedua. Tingkatan yang paling atas sekali ialah apabila ditimpa musibah, dia akan bersyukur kepada Allah SWT. Boleh jadi kalau dia tidak bersyukur, Allah SWT akan datangkan musibah yang lebih besar. Jadi alhamdulillah hadirin yang dimuliakan oleh Allah SWT, insya-Allah kita akan meneruskan pembacaan daripada hadis kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah yang karang oleh Imam An-Nawawi, dan kita dah sampai ke hadis ke-42. Tinggal satu je hadis lagi akan mengkhatamkan kitab ni, insya-Allah. Yang mana minggu lepas kita pun dah baca hadis yang ke-40 berkenaan dengan hakikat kehidupan kita di atas dunia ini, yang mana Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu beliau menceritakan Rasulullah SAW pada suatu ketika pernah memegang bahu beliau, dan Rasulullah SAW bersabda, "Wahai Abdullah bin Umar, wahai Abdullah, jadilah kamu kun fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abiru sabil." Jadilah kamu di dunia ini seakan-akan seperti orang yang asing, aw 'abiru sabilin, atau orang yang sedang melakukan suatu perjalanan, orang yang sedang musafir. Itu makna mengenai hadis tersebut telah kita bahas pada minggu yang telah lepas, dan insya-Allah pada pagi ini kita akan meneruskan pembacaan hadis ke-41. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Muhammad Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi. Hadithun sahihun rawainahu fi kitabil hujjati bi isnadin sahih. An Abi Muhammad, daripada Abu Muhammad. Abu Muhammad ini adalah kunyah. Kunyah ni biasa kita nisbatkan dengan nama anak biasa. Nama betulnya ialah Abdullah bin Amr bin Al-As. Abdullah bin Amr bin Al-As, anak kepada Sayyidina Amr bin Al-As. Jadi dia dan ayah dia dua-duanya adalah sahabat Nabi SAW. Anaknya nama Abdullah, ayahnya nama Amr bin Al-As. Sementara Al-As, datuknya tu iaitu Al-As adalah seorang yang belum ataupun tidak masuk Islam. Jadi Abdullah bin Amr bin Al-As ini adalah termasuk salah seorang daripada
dalam ilmu mustalah hadis ada satu pembahasan mengenai abadillah. Apa itu abadillah? Kalau tak salah saya ada 7 orang atau 5, saya tak ingat, dah lama tak buka. Dia ada 7 orang sahabat Nabi SAW yang namanya Abdullah. Dan mereka ni mempunyai keahlian yang lebih kurang sama, iaitu keahlian di dalam ilmu agama, keahlian di dalam meriwayatkan hadis, keahlian di dalam memutuskan sesuatu perkara. Di antara 7 abadillah itu ialah ini salah seorangnya daripada hadis yang kita baca pada hari ini iaitu Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu anhuma. Sebab itulah diberi gelaran radhiyallahu anhuma kerana beliau Abdullah dan ayahnya iaitu Amr dua-duanya mendapat keridaan Allah SWT, iaitu menjadi sahabat Nabi SAW. Qala, beliau Abdullah berkata, qala Rasulullah SAW, Rasulullah SAW bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi. La yu'minu, tidaklah beriman, ahadukum, salah seorang dari kalian, hatta yakuna, sehinggalah menjadi hawahu, keinginannya, tab'an, mengikuti, lima jitu bihi, kepada perkara yang aku datang dengannya, kepada perkara yang aku bawa. Hadithun sahihun rawainahu fi kitabil hujjati bi isnadin sahih. Hadis ini adalah hadis yang sahih dan kami meriwayatkannya di dalam kitab Al-Hujjah bi isnadin sahih, dengan sanad yang sahih. Jadi hadis ini bukanlah diambil daripada kitab Bukhari ataupun Muslim, tapi Imam Nawawi menjamin bahawasanya hadis ini mempunyai sanad yang sahih. Walaupun ada sebahagian ulama, sebahagian kecil ulama mempersoalkan berkenaan dengan perawi-perawi yang meriwayatkan hadis ini. Tetapi Imam An-Nawawi, dengan husnuzan kita kepada beliau, maka kita mengikuti pendapat beliau yang mengatakan hadis ini adalah hadis yang mempunyai sanad yang sahih. Imam An-Nawawi ini imam yang agung, imam yang besar. Beliau mempunyai banyak karya di dalam semua bidang, bukan sekadar bidang hadis saja, bahkan kita bidang fiqh sekalipun. Ada kitab namanya Al-Majmu' Syarah Al-Muhadzab, satu kitab yang berjilid tebal, banyak jilid dia, yang mana di dalamnya menjelaskan, mensyarahi kitab Al-Muhadzab. Itu dikarang oleh Imam An-Nawawi. Dalam bab hadis pula ada sebahagian karangan beliau, namanya kitab Syarah Muslim, syarah bagi hadis-hadis yang Imam Muslim rahmatullah alaih keluarkan, meriwayatkan. Jadi Imam Muslim meriwayatkan satu kitab, kemudian beliau syarah lagi apa isi, apa yang dikehendaki, apa yang maksud daripada setiap hadis itu diterangkan oleh Imam An-Nawawi. Jadi Imam An-Nawawi adalah imam yang sangat agung, sangat tak perlu diragui lagi lah mengenai kredibilitinya. Maka kita bersangka baik, walaupun Imam Nawawi meriwayatkan hadis ini bukan daripada kitab Bukhari Muslim, tapi Imam An-Nawawi mengatakan kitab ini, hadis ini adalah hadis yang mempunyai sanad yang sahih. Baik, hadirin yang dimuliakan oleh Allah SWT, la yu'minu ahadukum, tidaklah beriman salah satu dari kamu. Biasanya dalam hadis-hadis biasa kita jumpa tidaklah beriman. Apa maksudnya secara umum? Hadis yang mempunyai makna, hadis yang mempunyai lafaz seperti ini mempunyai dua makna. Yang pertama adalah nafyul kamal, iaitu menafikan kesempurnaan. Yang kedua adalah nafyus sihah,
menafikan tidak sahnya. Jadi hadis yang kita baca pada pagi ini itu adalah hadis yang mengandungi makna nafyul kamal, menafikan kesempurnaan. La yu'minu ahadukum, tidaklah beriman salah seorang daripada kamu, maksudnya tidaklah sempurna, dia menafikan kesempurnaan. Tidaklah sempurna iman seseorang daripada kamu, hatta yakuna hawahu, sehinggalah keinginan dia itu mengikuti terhadap apa yang aku bawa. Jadi ini bukanlah mengenai akidah. Ini bukanlah mengenai akidah yang mana kalau nafsu kita ni tidak mengikuti kepada Rasulullah SAW, tidak mengikuti apa yang Rasulullah SAW bawa, maka iman kita bukanlah berarti tidak diterima. Bukan seperti itu. Tapi ini adalah nafi yang berbentuk kesempurnaan saja. Maksudnya kalau orang nafsu dia, kalau keinginan dia bertepatan dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW, maka itu adalah suatu bentuk kesempurnaan iman. Tetapi kalau nafsu dia tidak, kalau keinginan dia tidak mengikuti apa yang Rasulullah SAW bawa, maka iman dia masih diterima. Sebab apa? Iman ini, rukun daripada diterimanya iman itu adalah yang pertama ikrar bil lisan. Lidah kena mengakui apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Kemudian at-tasdiq bil qalbi, meyakini di dalam hati. Kemudian yang ketiga adalah al-a'mal bil jawarih, mengamalkan dengan anggota badan. Paling kurang kena beriman melalui lisan yang wajib. Di dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i, seorang itu walaupun hati dia dah yakin terhadap Islam, tetapi apabila lisan dia tidak mengakui, tidak mengikrarkan, kalau untuk orang yang boleh berbicara. Kalau orang yang bisu lain lagi. Tapi untuk orang yang boleh berbicara, orang normal, kalau sekadar hati dia membenarkan, tetapi lisan dia tidak mengucapkan syahadah, maka iman dia tidak diterima oleh Allah SWT. Belum diterima oleh Allah SWT. Itu menurut pendapat Imam mazhab Syafi'i. Jadi iman itu kena ikrar bil lisan, itu yang wajib. Sementara yang untuk tingkat penyempurnaan dia adalah kita kena usaha bagaimana hawa nafsu kita, bagaimana keinginan kita itu bersesuaian, taba'an, mengikuti kepada apa yang Rasulullah SAW bawa. Jadi dimulakan oleh Allah SWT. Dalam bahasa Melayu biasa kita panggil hawa nafsu. Hawa nafsu. Hawa tu satu perkataan, nafsu tu satu perkataan. Biasa bahasa Melayu ni banyak ambil atau pinjam perkataan daripada bahasa Arab. Dua-duanya tu bahasa Arab. Hawa pun bahasa Arab, nafsu pun bahasa Arab. Kemudian ada bahasa lain dipanggil syahwat. Syahwat itu pun kita pinjam juga daripada perkataan Arab. Jadi 3 perkataan yang kita gunakan dalam bahasa Melayu ni semuanya isti'arah, kita pinjam bahasa Arab. Jadi Hawa ni bukanlah bermaksud isterinya Nabi Adam ataupun ibu kita. Ibu kita iaitu Sayyidah Hawa. Itu kalau isterinya Nabi Adam itu memakai hak. Orang kita biasa panggil hak pedas. Hak berbeza dengan Hawa. Kalau Hawa ni pakai hak simpul tu. Hawa nafsu. Wa nahan nafsa 'anil hawa. Jadi apakah hawa nafsu itu? Apakah hawa nafsu itu? Nafsu itu sebenarnya adalah diri kita sendiri. Dalam bahasa Arab dipanggil nafsu itu diri kita sendiri. Sedangkan hawa itu adalah al-mail ilal haqqi au ilal batil. Kecenderungan seseorang itu kepada, adakah kecenderungan dia kepada perkara yang hak ataupun kepada perkara yang batil. Itulah hawa. Itulah hawa. Sedangkan nafsu itu adalah diri kita sendiri.
Nafsu adalah diri kita sendiri. Jadi ada cerita di dalam Al-Quran, Allah SWT ceritakan satu surah, dan Allah SWT labelkan surah cerita ini sebagai ahsanal qasas. Nahnu naqussu 'alaika ahsanal qasas bima awhayna. Kami ceritakan kepada kamu wahai Muhammad satu cerita yang sangat baik, yang cerita yang paling baik. Apa cerita tersebut? Cerita tersebut adalah berkenaan dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Kita buka surah Yusuf, itu cerita lebih kurang 10-12 muka tu. Kalau atau paling kurang kita panggil setengah juz, lebih sikit. Itu satu surah tu cerita berkenaan kisah Nabi Yusuf alaihi salam. Kalau surah-surah lain dia ada campur. Contoh macam surah Al-Qasas itu cerita Nabi Musa. Kemudian ada juga akhir-akhir cerita berkenaan dengan Qarun, cerita berkenaan dengan akhirat. Kemudian surah Asy-Syu'ara itu cerita banyak lagi, cerita Nabi Musa, ada cerita Nabi Ibrahim alaihissalam, ada cerita mengenai Nabi Hud, Nabi Nuh, Nabi Shu'aib, bukan Nabi Shu'aib, Nabi Ilyas. Semuanya ada dalam surah Asy-Syu'ara. Jadi ada setengah surah itu campur. Banyak cerita Nabi-Nabi diceritakan mengenai dalam satu surah. Tetapi surah Yusuf ini adalah satu surah yang cerita mengenai Nabi Yusuf saja. Nama pun surah tu Yusuf, dan cerita dalam tu berkenaan dengan cerita Nabi Yusuf alaihi salam sahaja. Apa cerita yang boleh kita ambil pelajaran di dalam surah tersebut sampai Allah SWT ceritakan cerita Nabi Yusuf ni adalah ahsanul qasas. Di dalamnya banyak mengandungi pelajaran-pelajaran yang mana berkaitan dengan hadis yang kita baca pada pagi ini. Dalam itu ada cerita mengenai Nabi Yusuf alaihissalam digoda. Apabila Nabi, ceritanya panjanglah, daripada Nabi Yusuf alaihissalam daripada kecil sampailah membesar, kemudian dipelihara ataupun dididik, diasuh oleh seorang menteri di Mesir. Namanya di dalam Quran disebutkan Al-Aziz. Kemudian dia ada isteri, namanya dalam Al-Quran disebutkan Imra'atul Aziz, istrinya Al-Aziz. Sebab apa dalam Al-Quran tak disebutkan namanya? Sebab itulah para ulama mengatakan perempuan ni kalau boleh kita sembunyikan sesembunyi mungkin. Tak boleh ditampilkan, tak boleh nak diwar-warkan. Itulah yang terbaik bagi tabiat seorang perempuan. Sebab apa? Perempuan ni dia akan menimbulkan fitnah. Banyak fitnah yang berlaku adalah disebabkan oleh perempuan. Sebab tu kalau kita teliti dalam Al-Quran tak ada satu nama pun, tak ada satu nama perempuan pun yang disebutkan di dalam Al-Quran melainkan Sayyidah Maryam. Bahkan ada satu surah namanya Suratul Maryam. Itu saja. Seorang saja nama perempuan yang disebutkan dalam Al-Quran. Isteri Nabi seorang pun namanya tak disebutkan dalam Al-Quran. Kisah-kisah seperti Nabi Yusuf ini banyak juga cerita mengenai perempuan, tapi satu nama perempuan pun tak disebutkan di dalam Al-Quran. Sedangkan nama lelaki banyak. Nama orang yang maksiat kepada Allah, orang yang derhaka kepada Allah, Fir'aun, Haman, Qarun, semuanya disebutkan namanya secara jelas di dalam Al-Quran. Tapi untuk perempuan, tak ada satu perempuan pun yang disebutkan di dalam Al-Quran namanya secara jelas kecuali Sayyidah Maryam alaihissalam. Itu menunjukkan salah satu cara yang menunjukkan bahawasanya perempuan ini banyak timbul fitnah disebabkan daripada perempuan. Maka Al-Quran sendiri pun menyembunyikan nama mereka. Yang mana di dalam tafsir disebutkan siapakah Imra'atul Aziz, iaitu sebahagian menyebutkan, ahli tafsir menyebutkan namanya adalah Zulaikha.
Zulaikha. Jadi dia adalah isteri kepada Al-Aziz, menteri di Mesir pada satu ketika itu. Kemudian dia ini telah menggoda, disebabkan Nabi Yusuf alaihi salam ni mendapat kurniaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala berupa wajah yang tampan, wajah yang handsome. Handsome macam mana wallahu a'lam. Tapi perumpamaannya, seandainya kecantikan itu dikumpulkan, dibulatkan menjadi satu bulatan, separuh daripada kecantikan itu diberikan kepada Nabi Yusuf alaihissalam, dan separuh lagi dibahagi-bahagikan kepada seluruh manusia. Dapat kita bayangkan macam mana. Baru ni saya tengok di media sosial, ada satu artis Korea datang dekat airport Malaysia, KLIA. Maka berkerumunlah orang-orang, terutamanya perempuan lah, yang saya tengok dekat situ perempuan. Mereka berebut-rebut nak ambil gambar, nak tengok depan mata ni. Padahal dalam TV, dalam handphone dah dapat tengok dah. Tetapi dia nak tengok juga depan-depan, nak rakam pakai handphone sendiri bagaimana artis Korea tersebut. Jadi maksudnya dari artis Korea yang kita rasa muka dia handsome, muka dia tampan, itu macam tu sekali, apatah lagi Nabi Yusuf alaihi salam, dia punya ketampanan, dia punya kehandsoman dia, wallahu a'lam macam mana. Kemudian di dalam cerita tersebut, Nabi Yusuf alaihi salam sangat diuji dengan perempuan-perempuan. Diuji maksudnya perempuan tersebut diuji dengan ketampanan Nabi Yusuf AS. Jadi kalau zaman sekarang mungkin lelaki yang orang panggil apa, tergila-gila kepada perempuan. Tapi zaman tersebut semua perempuan di Mesir tergila-gilakan Nabi Yusuf AS. Sebab apa? Sebab begitu tampannya Nabi Yusuf AS. Tapi sampai satu ketika Nabi Yusuf AS digoda oleh majikannya, iaitu isteri Al-Aziz tadi, isteri Al-Aziz, sehingga dia membuat macam-macam cara. Di antara cara yang disebutkan oleh Al-Quran, dia goda Nabi Yusuf AS masuk ke satu ruangan, yang mana ruangan tersebut ada 7 lapis pintu. Ada 7 lapis pintu, dan semua pintu-pintu itu dikunci oleh Allah SWT. Dikunci oleh Zulaikha tadi, isteri kepada Al-Aziz tadi. 7 lapis pintu. Kemudian digodalah Nabi Yusuf AS. Tapi Nabi Yusuf AS dengan kekuatan iman yang ada pada dia, maka Nabi Yusuf AS pun lari. Nabi Yusuf AS pun lari menolak keinginan Zulaikha tadi. Dan disebabkan oleh Nabi Yusuf AS menolak keinginan dia dan nak lari daripada maksiat, daripada mengingkari Allah SWT, maka Allah SWT pun buka jalan. Daripada pintu yang terkunci 7 tadi, pintu 7 semuanya terkunci, maka apabila Nabi Yusuf lalu nak keluar daripada pintu pun terbuka dengan sendiri. Lalu satu pintu lagi, pintu pun terbuka. Jadi asbab dia menjaga keinginan Nabi Yusuf AS untuk menjaga dirinya daripada terjerumus daripada maksiat, maka Allah SWT bukakan jalan. Allah SWT selamatkan Nabi Yusuf AS daripada ujian tersebut. Dan inilah dalam surah tersebut disebutkan ada satu jenis nafsu keinginan, namanya nafsul ammarah. Dalam Al-Quran disebutkan 3 jenis nafsu. Yang pertama nafsu al-ammarah, nafsul ammarah, bukan nafsu marah, tapi nama dia adalah nafsul ammarah. Apa itu nafsu ammarah? Nafsu yang sangat mendorong manusia, keinginan yang sangat mendorong manusia supaya memaksiati Allah. Innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Sesungguhnya nafsu itu sangatlah menyuruh kepada
perkara yang buruk. Ammarati bisu illa ma rahima rabbi, kecuali nafsu yang dirahmati oleh Allah. Jadi nafsu, ada juga nafsu yang dirahmati oleh Allah, iaitu nafsu yang mengikuti apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Kemudian ada lagi namanya nafsul lawwamah. Kemudian ada lagi nafsul mutmainnah. Nafsul lawwamah ni apa dia? Nafsu yang dia nak buat kepada perkara keburukan, tapi dia ditahan. Nafsul lawwamah tu adalah nafsu yang hendak berbuat keburukan, tapi dia ditahan. Ditahan oleh siapa? Oleh iman dia. Jadi nafsu dia ada keinginan. Kalaulah disebabkan dia tidak ada iman dalam diri dia, maka dia akan terjerumus ke dalam kemaksiatan tersebut. Kemudian ada namanya nafsul mutmainnah yang disebutkan oleh Allah SWT. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Nafsul mutmainnah ni adalah nafsu yang berkaitan dengan hadis yang kita baca pada pagi ini, iaitu nafsu atau keinginan yang sesuai ataupun yang bertepatan dengan yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Jadi nafsu adalah salah satu musuh kita. Manusia ni ada beberapa nafsu. Yang pertama, ada beberapa musuh. Yang pertama adalah nafsu, yang kedua adalah syaitan, yang ketiga adalah diri dia sendiri, dan yang keempat adalah dunia ini. Tiga ni dapat kita hindari dengan mudah. Syaitan, boleh tak kita nak menghindari syaitan? Boleh. Musuh kita yang namanya syaitan ini akan pergi apabila ada disebutkan nama Allah. Dalam hadis disebutkan apabila azan berkumandang, maka syaitan akan lari. Syaitan akan lari. Tapi nafsu macam mana? Nafsu akan kekal. Banyak azan lah macam mana, kuat mana sekalipun, pakai lagu Mekah ke, lagu Madinah ke, lagu Mesir ke, lagu mendayu-dayu macam mana sekalipun, syaitan akan pergi, tapi nafsu akan kekal dalam diri kita. Sebab tu musuh yang utama manusia ni adalah hawa nafsu dia sendiri, keinginan dia. Jadi hadirin oleh Allah SWT, bagaimanakah caranya supaya kita ni menjadi hamba Allah SWT yang sempurna imannya? Di antara caranya ialah kita mendidik hawa nafsu kita supaya mengikuti supaya sesuai bertepatan dengan apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Itulah kesempurnaan iman. Cara dia bagaimana kita didik, kita training, kita latihan lagi dan lagi. Kalau nafsu tu sesuai dengan kalau kita rasa ketika kita beramal, maka ada keinginan, ada sifat malas lagi, tapi kita lawan, itu maknanya nafsu kita belum lagi mengikuti ataupun belum lagi sesuai bertepatan dengan yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Apabila nafsu itu sesuai dengan yang dibawa oleh Rasulullah, bertepatan dengan yang dibawa oleh Rasulullah, tanda-tanda dia apa? Tanda-tandanya akan datang kemanisan di dalam beribadah. Hari ini kita cek diri sendiri lah. Kita cek diri kita sendiri. Adakah di dalam beribadah kita ada rasa-rasa terpaksa ke, ataupun ada rasa kemanisan? Contohnya kita solat tahajud, kita berzikir kepada Allah, kita berpuasa, adakah dengan sebab terpaksa kah, ataupun disebabkan ada kemanisan? Kalau ada kemanisan, itu tandanya di dalam amal kita, di dalam diri kita ada nafsu, dipanggil nafsul mutmainnah. Nafsu yang suka kepada amal, nafsu yang suka kepada taat kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, hadirin yang dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, InsyaAllah sekadar itu saja yang dapat saya sampaikan pada pagi ini, perkongsian saya pada pagi ini.
daripada hadis yang ke-41 yang berkaitan dengan nafsu. Jadi ringkasnya, yang pertama, kesimpulan daripada hadis yang kita baca pada pagi ini adalah yang pertama, nafsu iman kita tidak akan sempurna apabila nafsu kita mengikuti apa yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Jadi kesempurnaan iman boleh kita dapatkan apabila dengan cara kita meletakkan keinginan kita bersesuaian berdekatan dengan yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Mudah-mudahan daripada hadis yang kita dengar pada pagi ini dapat kita jadikan i'tibar dan kita mengamalkannya, dan kita seterusnya kita dapat menyampaikan kepada saudara-saudara yang kita yang tidak ada di dalam majlis ini, insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa hdina ila sawa'is sabil. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.